2026 tahun pelaksanaan penuh reformasi kerajaan. Tahun 2026 menandakan fasa pelaksanaan penuh agenda pembaruan dan pembangunan kerajaan dengan kesannya telah mula dirasai oleh isi rumah, perniagaan serta keseluruhan ekonomi. Menurut Menteri Kewangan 2, Datuk Sri Amir Hamzah Azizan, momentum ini disokong oleh pelaksanaan Rancangan Malaysia ke-13, RMK 13 yang menetapkan hala tuju masa depan yang lebih berdaya tahan, bernilai tinggi dan inklusif. Kita kini berada pada satu detik penting dalam perjalanan Malaysia. Dua tahun kebelakangan ini menadakan peralihan signifikan dalam aspek tadbir urus dan pembangunan negara. Tahun 2025 merupakan tahun membentuk haluan dan komitmen di mana hala tuju diperjelas dasar yang berpaksikan keutamaan rakyat serta menjadikan ekonomi madani sebagai falsafah pentadbiran negara. Kini 2026 pula merupakan tahun pelaksanaan katanya dipetik media perpaduan. Beliau berkata demikian dalam ucap pertama pada CEO Series 2026 Anjuran Reda Institute Tambahnya lagi, kerajaan berperanan sebagai pemudah cara dengan menyediakan kestabilan fiskal, inisiatif strategik seperti program pengaktifan dan reformasi syarikat berkaitan kerajaan Gear Up serta infrastruktur yang membolehkan perusahaan berkembang maju. Melalui inisiatif itu, kerajaan bekerjasama dengan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan bagi menggerakkan pelaburan domestik. Program pengaktifan dan reformasi syarikat berkaitan kerajaan Gear Up akan menggerakkan 120 bilion ringgit pelaburan dalam tempoh 5 tahun bagi memastikan modal nasional digunakan secara pemangkin untuk kepentingan negara ujarnya lagi. Sementara itu katanya sempena tahun melawat Malaysia 2026 tumpuan akan diberikan kepada pembangunan destinasi berteraskan pengalaman termasuk usaha menghidupkan semula aset warisan. Berdasarkan sasaran 47 juta pelawat dan hasil pelancongan berjumlah 329 bilion ringgit, ia mencerminkan skala peluang yang besar untuk pekerjaan, perusahaan kecil dan sederhana PKS serta komuniti tempatan di seluruh Malaysia jelasnya. Dalam perkembangan yang lain, kerajaan Manani akan terus berusaha membawa Malaysia melangkah ke hadapan dalam memperkasakan industri motosikal yang lebih berdaya tahan, berdaya saing dan bersedia menghadapi masa depan yang berpaksikan keupayaan tempatan, disokong kerjasama global dan dipandu aspirasi nasional, kata Datuk Sri Anwar Ibrahim. Menerusi hantaran di media sosialnya pada Khamis, Perdana Menteri berkata kerjasama tersebut dijangka membuka lebih banyak peluang pekerjaan, memperkukuh kebakaran kejuruteraan tempatan serta merangsang pembangunan rantaian industri bernilai tinggi dalam negara. Saya percaya inisiatif ini melambangkan keyakinan terhadap kemampuan anak tempatan dan usaha berterusan kerajaan dalam membina ekonomi yang lebih kukuh, berdaya saing dan mampan, katanya Deputi Harapan Madani. PMX yang juga Menteri Kewangan menegaskan perkara itu selepas menerima penyerahan secara rasmi jenama motosikal nasional daripada AFAS Kencana Sport di mana ia merupakan hasil kerjasama strategik antara industri, pemotoran tempatan dan rakan teknologi antarabangsa. Kerjasama yang terjalin berteraskan dasar automatif manufacturing 2 AM2 yang menekankan peranan memelihara kelestarian alam serta penggunaan kecekapan teknologi pemotoran masa kini. Sebanyak 5 buah motosikal jenama berkenaan dipertontonkan dengan menggunakan teknologi dan kepakaran 100% jurutera tempatan. Ini sekaligus meningkatkan daya saing syarikat tempatan dalam pasaran sektor dua roda di negara ini yang selama ini dikuasai syarikat asing selain motosikal dan enjin nasional modernas. Syabas dan tahniah Kerajaan Madani. Terima kasih kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim dan para jemaah menteri yang bertungkus lumus menjalankan tugasan dan bekerja dengan penuh tanggungjawab demi rakyat dan negara tercinta. Teruskan usaha kalian menjalankan tugasan dengan penuh tanggungjawab mengemudi negara melaksanakan reformasi kerajaan demi rakyat dan negara tercinta. InsyaAllah.